Baer, buyur. Pes. Baba pes. Emi hala ni emi macan ni enta abah. Emi apa le hala ni enta? Saksa. Saksa. Turut turut udah gaya cak. Emi le bal gan pernah. Pes. Pes. Pakai je. Boy, ni, boy. Who's Gordon? Puya, puya, puya. Please, please, Gordon, please. Nah, lazim aje Gordon. Hey, hey, hey. Aku jangan lupa. Ekilah foto. Ekilah foto. Matsumi Park. Icho, Sakura, Flower Garden. Boy, lau jam mana? Panen chatar lese ni sabit je. Kafal guru kaya apa ni je? Itar folay rej. China. Boy, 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 lain. Yay! Whoopal! It's so fun! Just for me! I've got to see some eyes! Wow! Wow! I'm कते पुलिस बन पुए बने मैं कली